Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku nak buat sesuatu yang aneh, lain daripada yang lain, iaitu video aku ni berkenaan dengan National Geography. Tak ada lah National Geography sekarang. Okay, hari ni aku akan berceritakan tentang siput, yang mana aku 2-3 hari ni aku keluar rumah, tengok betapa banyaknya siput yang berada di keliling rumah aku. Jadi apa itu siput? Saya akan terangkan sedikit mengenai siput, astronomi, biologi, makanan, apa-apa yang berkaitan dengan siput lah, yang korang pun mesti tak ambil tahu kan pasal siput ni. Okay, tanpa membesar kita mulakan. Okey, untuk yang baru terjumpa channel ini, sudikanlah diri itu untuk menekan subscribe dan tekan notification sekiranya terdapat video-video baru. Segmen kali ini aku akan buat mengenai sedikit mengenai sains, iaitu segmen yang agak berilmiah sikit. Benda ni dia tak penting pun, tapi kita perlu tahu. Dia penting tapi tak perlu tahu, sebab benda ni ada di sekeliling kita tapi kita tak ambil tahu pun benda ni. Okey, tanpa buang masa, jom kita mulakan. Wait a minute. Who are you? Siput babi. Siput babi atau nama saintifiknya Achatina fulica merupakan sejenis siput daratan. Ia adalah jenis haiwan moluska dari kelas gastropoda yang berjalan menggunakan anggota badannya. Dia tidak anggota badan, menggunakan badannya dengan mengesotkan badannya. Berbeza dengan siput akuatik yang menggunakan insang, siput babi yang menggunakan paru-paru bernafas melalui kulitnya. Ia mempunyai cengkerang yang agak besar, padat dan berbentuk piramid dengan lingkaran. Namun cengkerang itu tidak terlalu keras kerana saya telah memijaknya beberapa kali dan ia hancur begitu saja. Cengkerang siput babi dewasa mempunyai panjang sekitar 10 cm sehingga 12 cm dan lebarnya 4 ke 5 cm dengan berat purata 100 ke 120 gram. Ni kalau bakar ni sedap juga ni. Nice. Lingkar cengkerang mempunyai arah putaran ke kanan mengikut arah lawan jam. Dari segi struktur organ pembiakan, ia adalah haiwan hermafrodofit. Apa benda aku pun tak tahu. Atau haiwan khunsa, haiwan pondan, di mana ia mempunyai kedua-dua organ jantan dan betina. Siput ini berasal dari benua Afrika. Dah tu macam mana dia boleh sampai ke Malaysia? Pada kurun ke-20, siput babi telah dibawa ke India. Oh, begitu. Dan kemudian merebak ke kawasan-kawasan tropika yang lain. Siput ini ialah haiwan nokturnal, yakni haiwan yang aktif pada waktu malam. Betul-betul. Setiap kali aku keluar waktu siang, tak ada pun. Bila balik kerja malam tu, oh, merata baik. Siput babi seringkali didengar sebagai perosak. Memang aku tanam bunga apa semua dia makan. Tanah pokok apa kan, habis rosak. Di sesetengah negara, siput dijadikan sebagai makanan seperti sate. Tak tahulah siapa mana tak nak makan buat sate siput ni. Untuk pergerakan siput, siput boleh bergerak sepantas 0.05 km/jam. Pada waktu itu, pada kelajuan itu, ia akan menyebabkan siput itu mengambil masa lebih daripada satu hari untuk merentasi jarak seluas padang bola. Siput merupakan haiwan herbivor, iaitu haiwan yang memakan tumbuh-tumbuhan. Ia memakan rumput-rumput, daun-daun segar, buah kelapa, sate, ayam bakar, ikan segar. Apa hal pula makan ikan segar? Okey, berbalik kepada asal. Bagaimana haiwan ini makan? Caranya ialah dengan mengikis sedikit demi sedikit atau menggerogoti makanan-makanan yang diperolehinya. Sedangkan ada juga siput yang mempunyai gigi, iaitu dia makan dengan cara menggergaji makanan-makanan mereka. Tapi tak pernah lagi jumpa yang gaji-gaji pula ni. Bagaimana siput membiak? Siput membiak sepanjang tahun, tetapi hanya sekali. Lebih-lebih lagi, mereka sering melakukan ini pada musim bunga. Harus diperhatikan bahawa jika cuaca lebih lembap, jumlah siput yang baru lahir akan lebih tinggi. Patutlah sekarang musim hujan, patutlah berlambak siput. Apabila semasa musim kahwin, dua gastropod, iaitu siput tersebut, mencari antara satu sama lain. Peringkat pacaran bermula. Apa benda aku baca ni? Pada mulanya, mereka hanya menyentuh satu sama lain sedikit demi sedikit tenter mereka. Lebih suka hanya mengenai satu sama lain. Ush, lucah punya. Selepas itu, beberapa jenis siput, misalnya siput anggur, bersambung dengan satu sama lain dengan tapak badan mereka dan melembapkan satu sama lain dengan lendir mereka. Mereka larut dalam kuantiti yang banyak. Siput merupakan haiwan yang mengeluarkan telur. Dan dari telur-telur itu, menetasnya siput babi dan babi-babi ada di dunia ini. Gila tengok. Siput akan membesar secara normal 12 bulan untuk mencapai saiz biasa bagi wakil spesiesnya, iaitu saiz dewasa. Pada usia ini, pertubuhannya berakhir dan cengkerangnya bertukar warna ke warna yang lebih pekat. Namun, walaupun ia mengambil masa selama 12 bulan untuk membesar sepenuhnya, ia haiwan yang cepat membiak kerana dia datang dalam keadaan berganda. 1 tambah 1, 2. 2 tambah 2, 4. 4 tambah 4, 8. 8 tambah 8, 16, dan begitulah seterusnya. Tidak hairanlah kenapa siput-siput babi ini begitu banyak sekali di sekitar kawasan rumah saya dan tempat-tempat lain mungkin. Okey, setakat itu saja video saya kali ini mengenai konten-konten sains dan ilmiah. Untuk sebarang cadangan dan soalan, bolehlah kemukakan di komen. Sekiranya anda berminat dengan channel ini, suka dengan keyukan channel ini, bolehlah tekan subscribe supaya saya lebih bersemangat untuk melahirkan video-video baru. Tiba. Sekian, terima kasih dan selamat malam.